Seorang pelajar tingkatan 3 parah selepas motosikal ditunggangnya dirempuh lori ketika melalui persimpangan lampu isyarat Lebuh Raya Alor Gajah Melaka Tengah Jasin AMJ di Parit Putat Sungai Rambai di Jasin Melaka petang semalam. Ketua Polis Daerah Jasin, Deputi Superintendent Ahmad Jamil Razi berkata, Muhammad Ikram Rosli yang berusia 15 tahun dilaporkan patah tangan dan cedera parah di badan. Siasatan awal mendapati, lori berkenaan dari arah Muar menghala ke Jasin. Sebaik tiba di persimpangan lampu isyarat, pemandunya meneruskan perjalanan kerana lampu isyarat hijau. Motosikal ditunggang mangsa didakwa keluar dari simpang dan dirempuh lori kerana pemandunya tidak sempat membrek dan mengelak. Mangsa dibawa ke Hospital Muar dan kini dirawat di zon merah.